Okey, kita perlukan beberapa barang untuk buka. Okey, survival. Siapa yang belum subscribe channel ni, tolong subscribe dulu. So kita akan buka free je, bahagian dalam ni saja ya. So tak payah buka ke luar, kita akan buka dari bahagian dalam. Okey, let's go. Okey, untuk kita buka bahagian tepi ni, sudah ada beberapa skru kat sini. Sini ada skru, sini ada klip. Tu nampak ada klip. Dua bawah ni, 3 dan itu bahagian atas. Kita buka bahagian ni, tepi ni dari sini. Okay. So kita boleh buka bahagian sini lah. Buka kebun ni. Okay. So contohnya buat ni. Klip ni senang je, cara dia guna yang halus macam ni. Tengok. Okey, kita buka bahagian klip dekat bahagian tepi ni. So kita boleh tarik. Okay, untuk buka ni kita kena, ni ada macam klip. So kita kena buka klip ni dulu. Main. Okay, untuk memudahkan lagi kerja, kita boleh cabut ini. So kita buka dia punya klip ni dulu. Kita cabut dia keluar. Kabel ni ada dua kabel ni, yang hitam ke hitam, yang merah ke hijau ke warna apa ni, coklat. So hitam ke hitam, merah ke coklat. So yang ni dia punya housing agak besar, sebab yang kita punya kecil. Ini kecil. Yang original punya besar. So kalau kita masuk tu, kita kena pakai plier. Kita clip, ketatkan sikit dia punya clip ni. Kita clip sikit dia ni, baru dia akan ketat lah. So tak longgar. Okay. So kita tengok bahagian sini pula. Lupa, sebelum tu kita cabut kabel ni dulu. Just tarik je. Okay. Untuk ni pula, kita nak buka dia, kita ada
tu untuk klip ni. Okay, so just tolak atas bawah, tarik keluar, tu cabut dia punya kabel. So ni kita tolak, nak buka, nak tolak keluar, kemetkan dia, kita tolak tangan luar, kita tarik macam ni, tarik macam ni. So dia kita buka. Sebelah kanan, kiri. Okay, kita dah siap, so kita kemaskan dulu. Okay, dua-dua dah siap. So untuk lagi kemas, lubang ni kita tutup dengan silikon ke, so bagi air tak masuk. Okay, alright, so kita dah boleh pasang, so dah siap. Itu saja. Okay, thank you for watching. Yang belum subscribe, tolong subscribe dulu, like video ni, lepas tu komen apa-apa saja, dan juga share. Okay, kita jumpa lagi. Bye bye.